10 Februari 1963 di Kampung Tumpat, Kelantan, lahirlah seorang puteri kepada pasangan bahagia, Haji Razali bin Haji Taib dan Hajah Ratna binti Rafiullah. Puteri diberi nama Nurun Nain. Begitu unik nama diberi seunik tuannya yang sentiasa disenangi oleh semua rakan. Puan Nurun Nain dibesarkan dalam sebuah keluarga yang besar, iaitu seramai 12 orang adik-beradik. Puan Nurun Nain mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Langgar, Kota Baru, Kelantan pada tahun 1970 sehingga 1974. Kemudian, beliau meneruskan pelajaran ke peringkat menengah rendah di Sekolah Menengah Puteri pada tahun 1975 sehingga 1977. Kerana keputusan yang cemerlang pada tahun 1978, beliau ditawarkan ke Sekolah Menengah Ismail Petra untuk meneruskan pengajian di peringkat SPM. Sebaik mendapat keputusan SPM yang cemerlang, beliau mengambil keputusan melanjutkan pelajaran dalam bidang perguruan di Maktab Perguruan Kota Baru pada tahun 1980. Tidak puas dengan ilmu yang ada, walaupun sudah bergelar guru, Puan Nurun Nain mengambil keputusan untuk menyambung pelajarannya di Universiti Pendidikan Sultan Idris, Perak dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda, Bimbingan dan Kaunseling. Tanggal 30 November 1987, Puan Nurun Nain telah menamatkan zaman bujangnya. Bertautlah ikatan kasih antara Puan Nurun Nain dan pasangannya, Encik Hasmuddin bin Yusuf. Ikatan kasih antara pasangan bahagia ini telah dikurniakan 2 orang puteri dan 2 orang putera. Kehadiran putera dan puteri ini telah melengkapkan kebahagiaan pasangan bahagia ini. Puteri sulung kepada pasangan ini iaitu Nur Syakila binti Hasmuddin, graduan Universiti Islam Antarabangsa dan sekarang bekerja sebagai pegawai bank. Putera kedua, Ahmad Farhan Shah, yang merupakan seorang hafiz, juga merupakan graduan Universiti Islam Antarabangsa dan sekarang bekerja sebagai programmer di sebuah syarikat swasta. Izzat Amir Shah merupakan putera ketiga yang merupakan graduan dari Universiti Teknologi Malaysia dan sekarang bekerja sebagai jurutera ICT. Puteri bongsu kepada pasangan ini ialah Siti Nur Balkis yang merupakan graduan Universiti Islam Antarabangsa juga dan merupakan seorang peguam. Alhamdulillah, kesemua putera dan puteri Puan Nurun Nain telah mendirikan rumah tangga dan telah dikurniakan seramai 6 orang cucu. Pada tahun 1987, Puan Nurun Nain telah memulakan kerjayanya sebagai pendidik di SK Kerambit, Kuala Lipis, Pahang sehinggalah tahun 1992. Kemudian, pada tahun 1992, beliau meneruskan khidmat bakti kepada anak bangsa di SRK Kelana Jaya 2. Jauh perjalanan, luas pemandangan. Disebabkan tugas Encik Hasmuddin yang terpaksa berpindah dan bertukar tempat kerja, Puan Nurun Nain akur dan beliau mendapat peluang mengajar di beberapa buah sekolah di Semenanjung Malaysia termasuklah di negeri Sarawak. Sebaik selepas berjaya menggenggam segulung ijazah Sarjana Muda Bimbingan dan Kaunseling dari Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2007, beliau ditempatkan semula sebagai guru bimbingan dan kaunseling di sekolah menengah iaitu di negeri Kelantan, Sekolah Menengah
ke Mahang pada tahun 2007 sehinggalah 2017. Selama 10 tahun, beliau menimba pengalaman di SMK Kemahang dan telah melakar pelbagai kejayaan demi kejayaan untuk murid-murid dan sekolah, dan hasilnya beliau telah dianugerahkan dengan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2012. Syabas dan tahniah diucapkan. Dari daerah Tanah Merah, Puan Nurul Nain telah berpindah ke daerah Kota Baru pada tahun 2017. Puan Nurul Nain ditakdirkan hadir dengan penuh penantian oleh warga SMK Kemumin. Di SMK Kemumin, Puan Nurul Nain menjadi rujukan dan menjadi tempat meluahkan masalah oleh putera-puteri kerana sifat keibuannya yang sentiasa memikirkan pelbagai kaedah dan intervensi dalam menyelesaikan permasalahan remaja terutamanya. Syabas dan terima kasih diucapkan kepada Puan Nurul Nain. Sayangi semua, pesanan terakhir daripada cikgu kepada anak-anak semua, semoga anak-anak menjadi pelajar yang cemerlang sampai menghayati ilmu-ilmu agama, dan jangan lupa doa kepada ibu bapa, taat kepada ibu bapa, guru, dan semoga mencapai cita-cita yang diidam-idamkan selama ini. Yang tertulis untukku adalah yang terbaik. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi.